استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مأتو اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مأتو اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مأتو اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مأتو استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم مأتو اليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Subhanallah azim alhamdulillah <coughs> insyaallah jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah bil amin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ashabijimain أعوذ بالله من النار من شر الكفار من غضب الجبار والعزة لله والرسول ال اللهم غنينا بحلال حرام بسمك اسمك يا دائم يا حي يا قد يا ويت يا أحد يا سمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لديني حسبي الله لما أحمني Hasbiallah liman hasadani Hasbiallah Allah liman kadani bisu'in Hasbiallah indal maut Hasbiallah indal masalah di film Qad Hasbi indal al <coughs> Hasbi inda mizan Hasbiallah Allah indal al sirat Hasbi Allah lazila ila wa lita wa kata wa ila sadri wa yasri amni wa latam bin isani yafqahu qawli Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iya ya faqad faza al muttaqun Allah ta'ala ina hikmataka wa ansur alaina min hazam itaka ya arhamar rahimin bismillahir rahmanir rahim bismillah ma sha Allah la yasifu wa Allah bismillah ma sha Allah la yasifu wa Allah bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah bismillah ma sha Allah la ya'ti bil hasanati Bismillahirrahmanirrahim. Masha'Allah. La hawla wa la quwwata illa billah bil-'aliyyil 'azhim. Allahumma inna saluka ridha wal jannah wa na'udhu bika min sahwati Amin ya Rabbal Alamin insyaAllah. Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian sepatutnya maghrib. Kita awalkan sikit. Sejam lagi maghrib. Bimbang tak ada line. Saya buat awal lagi. Kuliah lepas asar untuk sepatutnya di surau Balakong. Ya, InsyaAllah. Sepatutnya di Balakong. Taman Kasawari. Apartment Kasawari. Apartment Kasawari. Palakong Seri kembangan InsyaAllah Sepatutnya maghrib Tapi saya awalkan Bimbang tak ada line Waktu maghrib Saya awalkan Lepas Asar InsyaAllah Dan hampir maghrib Mohon sahabat-sahabat Di surau sana Share Sambil kita baca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Ya Wa yurimu'adu bi'alaihim Wa lantau Cano senden bir kita share şey. sahabat-sahabat share di grup Facebook insyaAllah teruskan hari ini sambungan semalam yang semalam mohon tuan-tuan tengok di Facebook saya eh. Facebook saya ada nama, nama saya tu ikut nama saya tu ada Facebook saya insyaAllah mohon cakap sana pasal semalam tak boleh online maghrib dah pagi dah tak boleh online maghrib insyaAllah insyaAllah kita teruskan dengan ayat 90 kitab Tuan Guru Tuan Guru Nia Al-Bulaziz ya, insyaAllah ni kitab ni yang tak habis lagi surah Hud ayat 90 Ha, bukan saya nak tafsir kita baca sama-sama insya-Allah auzubillahi minasyaitonir Rabbakum wastagfirurabbakum summatubu ilaih innarabbirahim wadud sanakkallahu azim surah hud surah nombor 11 ayat nombor 90 insya-Allah maksudnya dan mintalah ampun kepada Tuhan kamu kemudian kembalilah taat kepadanya sesungguhnya Tuhanku maha mengasihani lagi maha pengasih ya maksudnya mintalah ampun kepada Tuhanmu kemudian kembalilah taat kepadanya sesungguhnya Tuhanku maha mengasihani lagi maha pengasih ini komunikasi antara Nabi Shoaib dan kaumnya InsyaAllah Kata Nabi Shoaib Beginilah Janganlah fikir Jangan fikir banyak-banyak Wastaghfiru Rabbakum Tolonglah Tolonglah minta kepada Tuhan Supaya Tuhan mengampunkan dosa kamu Yang sudah lepas Itu kita anggap sudah selesai tetapi yang akan datang ini Jangan pula kamu buat lagi perangai melawan aku Wahai Tuhan Sebanyak mana pun dosa aku kerana melawan Nabi-Mu dan Rasul-Mu Maka aku minta kamu tudung ataupun tutup Jangan beri malaikat dan Nabi-Nabi nampak di padang masyar kelak Sampai level 2 Sampai Nabi Syuaib minta macam tu kaum dia supaya mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini nak mengingatkan kita banyak mana dosa kita. Janganlah kita teruskan dosa tu. Tutup tutup je nak bukan buat dosa juga. Berhentilah. Berhenti buat dosa. Terus minta wastaghfiru rabbakum astaghfirullah azim. Kita minta ampun terus pada Allah Taala. Eh, hebat mana pun dosa kita kecik mana pun dosa kita jangan dipandang kecil besar dosa kata tuan guru datuk ismail kamus yang saya kan, jangan pandang kecil besar dosa tersebut pandang kepada siapa kita buat dosa ha ya maksudnya dipesankan oleh ulama jangan pandang kecil besar dosa tersebut pandang kepada siapa kita buat dosa tu kena renung kita pesanan tuan guru Datuk Ismail Kamus Bimbang kita. Bimbang apa? Bimbang Allah hukum balasan tu terlampau hebat. Kena renung bab tu. Ya, kita kadang-kadang tak perasan dengan dosa kecil dosa besar. Dianggap remeh, jangan. Ya, bila Allah turunkan bala tu yang kita tak terdaya. Yang kita ada sekarang ni pun tak terdaya nak me me memeniskan menguruskannya. Ya, yang Allah turunkan sekarang macam-macam kesan dia kita tak tahu kesan dari mana impak dari mana memang kemungkinan besar dosa-dosa kita yang kita lakukan ya yeah, tak, tak kira siapa dosa yang senyap kita buat dosa-dosa yang terselongkar dosa-dosa maksiat yang kita lakukan sekarang kita tak perasan ya yeah, depan kita dalam TV dalam internet dalam Facebook dalam WhatsApp suka share tanah share sini benda yang tak sepatutnya share benda yang tak sepatutnya umur-umur yang macam kita ni share sepatutnya umur macam 40, 50, 60 pastikan ada bab malu dengan Allah Taala malu kenapa dah beruban dah ya yeah? dah beruban dah dah berumur dah dah gugur dah gigi dah kedut dah pipi ha. dah tak terdaya dah dah habis dah duit bensin dah habis dah EPF EPF dah boleh keluar bila EPF dah boleh keluar duit bensin pun dah dapat umur macam mana sebenarnya umur yang malu dengan Allah umur sahabat-sahabat semua umur yang patutnya malu dengan Allah subhanahu sepatutnya umur tu yang ada yang Allah bagi tu yang boleh hidup lagi sepatutnya bersama dengan Allah Taala mendekati Allah Taala bukan menjauhkan diri daripada Allah Taala kenapa kita masih lagi terus terus nak jauh daripada Allah Taala nak seronok nak enjoy nak macam orang muda nak Allah jadi bahan mainan gambar-gambar anak muda gambar-gambar jadi mainan dalam WhatsApp, dalam grup, dalam Facebook Mainan ha, Sekarang dah selongkar pula yeah, Sugar baby Sugar mummy, sugar daddy Allah Benda ni bukan baru Benda ni sebenarnya sudah lama Bila ada teknologi yang canggih Dia tak nampak langsung ibarat macam application baru kena renung ya ha, jangan sangka kejayaan anak ID di universiti tu kejayaan anak ID universiti tu sebenarnya hasil usahanya belum tahu juga sebenarnya kena renung kita bab-bab tu Allah selongkar sekarang zaman covid satu-satu Allah tunjukkan untuk apa? Untuk kita ketahui, untuk orang ramai tahu, untuk publik tahu dengan bab rasuah, dengan bab maksiat, dengan aplikasi IT dia. Allah selongkar satu-satu nak tunjukkan kita, nak teruskan, nak berhentikan ataupun nak haramkan ataupun nak biarkan, nak berskongkol. Allah buka minda kita macam mana? Ha ni disuruh ni Nabi Suhaib pada sahabat pada kaumnya istighfar lah minta ampun lah kepada Allah Ta'ala boleh tak boleh? boleh besar mana pun dosa kita Allah tetap ampunkan summa ya summa tubu ilaihi bila kamu nampak Tuhan tudung ataupun tutup janganlah kamu buat serupa itu juga esok lusa bahkan undur dan gostan undur balik inna rabbi sesungguhnya tuhan ini rahim amat pengasih dan wadud amat baik rahim adalah salah satu nama tuhan yang bermaksud kasihan belas hanya allah yang maha tahu bagaimana sifat kasihan dia kepada kita Allah maha mengetahui eh? Allah tak berhenti kasihkan kita dia panggil pun kadang-kadang kita ni Ya ayyuhallazina amanu Ni tak lama lagi dia panggil lagi ayat Al-Baqarah tak silap saya Wahai orang yang beriman Berpuasalah kamu di bulan Ramadan <coughs> Pasal apa? Bulan Ramadan Allah buka pintu Surga seluas-luasnya dia pujuk kita suruh masuk ke dalam syurga. Dia tak panggil kita keras. Dia tak panggil kita bro. Dia tak panggil kita sister. Dia tak panggil Young yung ataupun ujang ke tak. Wahai orang yang beriman. Bermaksud belas kasih. Hanya Allah saja yang maha tahu bagaimana sifat kasihan dia kepada kita. Kita tak tahu. Dia punya sayang dekat kita ni. Dia saja yang tahu Kita dengan dia Kita tahu kita sayang dia macam mana Kita dengan Rasulullah Kita tahu sayang kita dengan Rasulullah Takat mana Berapa kali kita selawat satu hari Tiga kali Sekali Kadang-kadang sekali pun bayar Bila orang sebut Nabi Muhammad Baru sebut Sallallahu alaihi wasallam Tu, Itu kalau sebut Kalau tak tersebut Itu nak tengok level kita Sayangkan Rasulullah sayangkan Allah macam mana pula sayangkan kitab Allah Ta'ala macam mana pula ha, ni. ni yang kita baca ni kitab Allah Ta'ala ya? sayang ni kita dengan kitab Allah Ta'ala kita baca bila kita baca kita tahu apa dia isi dia kata Tok Guru Amba buat misalan ketika ibu mengandungkan kita tidak menesabah kita boleh hidup dan dilahirkan dengan mudah kalau diukurkan saiz rahim ibu dengan tubuh badan kita. Tuhan menunjukkan belas kasih. Eh, belasnya, ke, belasnya eh, kasihan belas Allah kepada kita dengan cara melembutkan kepala dan tulang temulang kita. Dijadikan pada tubuh kita ini berpuluh-puluh sendi supaya senang kita keluar dari perut ibu. Setelah itu lama kelamaan barulah tulang kita menjadi keras. Nampak? Hebatnya Allah Taala. Kita nak keluar pada rahim ibu kita tu, kepala yang kita keras ni pun boleh lembut. Tulang kita yang macam-macam ni boleh lembut, fleksibel. Boleh keluar pada rahim ibu kita yang kecil tu. Ibu kita menahan sakit lah. Aduh, kena renung. Hebatnya rahimnya Allah Ta'ala. Kalaulah tulang kita keras ketika itu serupa sekarang, macam mana kita hendak keluar daripada rahim ibu? Teruklah ibu kita, teruklah orang perempuan kita ketika hendak bersalin. Itu baru peringkat pertama. Lepas itu dia berikan pula kuasa tangisan kepada bayi. Menangis merupakan siren bayi yang untuk memberitahu kepada ibu bapa bahawa ada sesuatu sedang berlaku. Boleh jadi ada semut gigit Kakinya berasa sejuk Badannya panas di negara Cina, anak orang Cina yang kecil juga tahu menangis. Pergi negara yang diduduki orang orang kaum Eskimo, anak mereka duduk dalam rumah air batu iglu pun tahu menangis juga kerana menangis merupakan bahasa antarabangsa. Allah, tak buruk aji. Ya. Menangis tu bahasa antarabangsa. Maksudnya semua tempat baby akan menangis. Standard. Ini menandakan Tuhan itu amat kasihan, belas baik sangat hatinya pada kita. Pak. Ya, dia jadi siren. Jadi signal semua baby-baby yang baru lahir. Itu maksudnya kita tak ada cara lain kena terus minta ampun kepada Allah Subhanahu. Ni ayat 90 ya keywordnya ya kita minta ampun kepada Allah taala balik kepada Allah taala paling hebat Allah tu maha mengasihani maha pengasih sayangnya Allah taala kepada kita cuma kita kena renung kitanya peratus kepada Allah taala sayang bagaimana sambung ayat tersebut 91 pula auzubillahi Rajim. qalu ya syuaib Syuaib manabbakhuhu kaseeron kasiran mimma taqulu wa inna lana raka fiina da'iif walaw la rahtu, rahtuka la rajamnak wa ma anta 'alaina bi'aziz mereka berkata maksud ayat ni sudah ke bang azim ayat 91 mereka berkata wahai syuaib kami tidak mengerti kebanyakan dari apa yang engkau katakan itu. Dan sesungguhnya kami melihat engkau orang yang lemah dalam kalangan kami. Dan kalau tidaklah kerana kaum keluargaku, tentulah kami telah melemparkanmu yakni dengan batu hingga mati. Dan engkau pula bukanlah orang yang dipandang mulia dalam kalangan kami. Surah Hud. Degilnya kaum Nabi Shoem orang bagi nasihat dia lagi hentak balik jawapan dia apa jawapan dia kami tidak mengerti kebanyakan dari apa yang kau dia buat-buat tak nak faham dia tak faham katanya sesungguhnya dia melihat dia orang melihat Nabi Suhaim orang yang lemah dalam kalangan kaum tersebut kalau tidak mengenangkan dia salah seorang kaumnya tentulah kaum tersebut melemparkan batu kepada Nabi Syuaib. Ya, kemudian Nabi Syuaib bukanlah orang yang dipandang mulia di kalangan kaumnya. tu. Sombongnya, kerasnya, degilnya kaum Nabi Syuaib. Apabila Nabi Syuaib memberitahu kaumnya, "Aku ini adalah nabi, tidaklah kamu melawan aku kerana di akhirat nanti kamu akan diazab." Maka orang kampungnya berkata, "Qalu ya Syuaib" ma nafqahu kasiram mimma taqulu <tuh> wahai syu'aib kami payah hendak mengerti benda yang kamu ajarkan ini barangkali kita masih ingat waktu mula-mula orang putih hendak meninggalkan negara ini sewaktu itu menuntut kita menuntut kemerdekaan dahulu ada orang yang bersungguh-sungguh tidak mahukan kemerdekaan mereka sangka kalau mereka nanti kita akan kelaparan dan tidak boleh pakai pakaian sebab hendak membuat jarum sebatang pun kita tidak tahu mereka rela hidup menjadi hamba abdi kepada orang putih mereka rela bumi diperdagangkan di pasaran orang putih dan rela bumi ini dijadikan sebagai ladang orang putih tubuh mereka berasa segar kalau dapat melihat muka orang putih tetapi apabila mereka puak-puak ni puak-puak ini senyap tidak berkata apa-apa akhirnya mereka boleh menerima kemerdekaan. Ini contoh. Waktu Malaysia merdeka, waktu Tanah Melayu merdeka. Ada satu kumpulan yang masih lagi tak mau terima bab kemerdekaan. Bimbang tak boleh hidup sendiri. Bimbang tak boleh berpijak di bumi yang nyata tak boleh hidup kendiri dia tak boleh dia mesti ada mak salih baru dia terasa hebat perangai tu masih ada lagi sekarang ya, bangganya dengan barat bila sebut pasal barat dia akan bangga hebatnya barat dia terlupa kita pun boleh hebat macam orang barat kita di Islam kadang-kadang masih lagi tak bertukar jiwa yang tak merdeka Keadaan ini sama seperti surat khabar yang sibuk memperkatakan isu hudud dan isu pas hendak menjalankan hukum hudud. Orang yang tidak tahu, tidak mahu kepada hudud samalah keadaannya seperti mana orang yang tidak mahu kepada kemerdekaan di zaman dahulu. Bukan saja orang awam, bahkan orang yang berpelajaran juga menolak hudud. Orang yang mengaji, yakni belajar agama, tidak mahu hudud kerana Tok Guru mereka mengajar supaya jangan melaksanakan hudud. Jadi anak murid dia pun berkata perkara yang sama. Tidak boleh hudud. Tidak boleh hudud. Walaupun sudah tua tetapi perangannya macam budak kecil yang berhingus. Dia tahu hudud itu barang agama. Mana ada barang agama di muka bumi ini jenis yang boleh diterima ataupun ditolak. Agama lain, teori lain. Hudud adalah perkara agama, bukannya teori. Sampai sekarang orang tak boleh terima. Sebab apa? Dia mengaji macam tu. Mengaji pondok, mengaji pondok. Tok Guru kata, hudud jangan cerita. Hudud jangan cerita, jangan sembang. Limbang. Itu pun dipanggil kepentingan sendiri Bimbang takut Tak ada bantuan Bimbang takut Tak ada peruntukan Bimbang macam-macam Berlaku Berlaku Sekarang pun berlaku Bimbang Jangan sebut pasal hudud Yang sebut tu bukan muda Tua Berumur Tinggi PhD Dan macam-macam Ini berlaku Tak nak terima ha, Tu, ha, eh, Ini bukan pasal parti Ini pasal hukum Islam Ha, kalau berhingus tu lain cerita kata Tok Guru. Ya, semua tak nak terima buat hudud. Padahal hudud. Ya, agama lain memang tak boleh cerita. Pasal dia tak nak terima. Pasal dia agama lain. Kita agama Islam. Ya, tak boleh cerita. Dia tak nak terima. Kalau bersembahyang, bolehlah kamu tinggalkan perbuatan rukuk. Ketika bersembahyang, kamu kena bertakbir. Kamu kena membaca surah Al-Fatihah. Kamu kena sujud, kamu kena baca itu dan baca ini. Kalau kamu baca surah Al-Fatihah tetapi kamu tidak mahu sujud, sudah tentu ia tidak dikira sebagai sembahyang. Apabila kamu menyebut Allahu Akbar, artinya kamu bertauhid kepada Allah Ta'ala. Apabila kamu menyebut Iyaka na'budu, kepada kamu saja Tuhan-Tuhan aku puja. Dan wa Iyaka nasta'in, kamu seorang saja, wahai Tuhan, aku minta tolong. Artinya kamu menyerahkan bulat-bulat kepada Tuhan segala apa yang ada pada kamu. Kalau kamu hendakkan Tuhan, maka kamu kenalah, terimalah hudud. Jangan waktu semayang saja. Maksudnya bila kita dah semayang tu hari-hari kita hendak setuju dengan bab hudud. Tapi bila perlukan hudud, kita tolak tepi ambil sebahagian saja yang lain itu ha, kesilapan yang amat besar amat yang tak boleh diterima Allah tak terima pasal apa waktu semayang kita mohon kepada Allah waktu nak uruskan waktu nak menganjurkan waktu nak menjalankan kewajipan kita tak nak terima kesilapan yang amat besar ketiga kalau hendak memerli atau ingin menyedapkan mulut kita boleh tanyakan soalan kepadanya. Kenapa kamu tidak mahu hudud? Hudud ini adalah hukuman yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Orang mencuri ada hukumannya. Orang berzina pun ada hukumannya. Orang yang tidak mahu hukuman hudud adalah orang yang takut dikerat tangannya. Seperti pencuri, perompak dan penyamun. Adakah kamu juga seorang pencuri? Itu yang takut tu bimbang yang dahsyat tu siap buat lawak nanti kita boleh makan sop tulang sop tangan ada orang buat lawak hukum Allah Ta'ala berlaku dah dulu wa inna lagara kafina da'if yang kedua selain daripada kami tidak mengerti apa yang kamu ajar kami tengok kamu ni jenis orang yang tidak sebeberapa mana ini ukuran yang dibuat oleh manusia yang tidak bermoral Ya mengikut ukuran ini kalau kamu hendak menjadi tok guru kamu kena gagah ekonomi kena kuat rumah tangga kena besar gaji kena besar dan kamu mestilah baka orang baik-baik mula-mula kamu mengaku menjadi nabi kemudian kamu hendak mengajar dan berdakwah pula adakah masuk akal sedangkan kamu tidak ada pitih tak ada duit oleh yang demikian kami menolak ajaran kamu berdasarkan taraf ekonomi kamu yang tidak stabil dan kedudukan kamu yang tidak boleh diterima orang. Kaum tu dia levelkan Nabi Syuaib. Pasal apa Nabi Syuaib bukan gaji besar, ekonomi pun tak ada, badan pun tak gagah. Eh? Rumah tangga pun tak besar. Eh? Gaji kecil. Baka pun tak baik Yang anggapnya Nabi syuen, Tak layak menjadi Nabi Kemudian nak mengajar pula ha, Itu Perangai itu Masih berlaku Hingga sekarang Bila ada Tok Guru datang Bila ada Tok Lebar datang Ustaz datang Pandang lekeh Pada alim ulama Walhal dia tahu alim ulama tu Waris-waris Rasulullah SAW Nabi dah tak ada lagi Tapi waris dia Ramai Itulah yang kita dapat harapkan. Ya. Eh, kita dah banyak dah. Tahun ni saja dah kematian ulama ber, berpuluh-puluh ulama meninggal. Nampak? Ya. Eh, ini kena renung bila ulama mati tuan-tuan. Bila alim ulama ni meninggal, dia masuk dalam tanah dengan ilmu dia, dengan adab dia, dengan akhlak dia masuk ke semua dalam tanah. Kalau kita tak mengaji, Tenganga kita tanpa ilmu ya, Tanpa ilmu dia Kita nganga, telupong Kita nak masuk tanah dengan apa tuan-tuan Kita masuk tanah Jangan kata ulama' saja masuk tanah Kita pun calon-calon yang akan masuk ke dalam tanah Masalah apa? Kita asal daripada tanah Tok guru, alim ulama' masuk tanah dengan adab dia Dengan ilmu dia, dengan amalannya kita bagaimana pula tuan-tuan apa yang patutnya kita bawa Kita renung bab tu Buka lah minda ya, Buka lah minda kita Bab-bab nak masuk ke dalam tanah Itu jadi motivasi untuk kita Apa yang kita pastu, patutnya kita jawab dengan Allah Ta'ala nanti Jangan dipandang remeh Ataupun jangan dipandang lemah Jangan dipandang lekeh alim ulama ha, Ini zaman Nabi Soeb Nabi Soeb yang dilantik oleh Allah Ta'ala sebagai Rasul bagi Nabi Dilekehkan kaumnya sendiri Bukan orang lain Kaumnya sendiri Tu kadang-kadang ada orang Ada kampung tak nak terima ya? Anak kampungnya Mengajar ataupun berkongsi ilmu Tak nak bimbang Takut tersentuh Takut tersentak dia punya Perangai amalan dia Tak boleh disebut Dia terasa pedas ya? Padahal ustaz tu cuma baca ayat Quran baca kitab yang dihasilkan daripada Al-Quran bila dia terasa memanglah eh, kata tu guru mesti ada buat pedas ni sikit jangan langsung tak ada pedas baca je tak ada rasa kita nak makan perencah mesti pedas bila pedas kata orang ni sembilan lagi bagus terasa dia oh tak boleh ustaz tu lain kali jangan panggil pedas aku terasa sepatutnya kan dah bila terasa pedas kan sedap aku ni ya. oh. ustaz mengatakan aku aku tak semain sunat aku tak baca Quran aku tak nak sedekah kedekut nak mampus terasa dia ha, tu baru dia tersentak banyak dah tahun ustaz tu kan bukan, bukan saja saja dia nak mengingatkan ingatkan kita balik kepada alam barzah ilat. ingatkan balik alam yang satu lagi ingatkan balik kita kepada Allah ingatkan balik kita kepada Rasulullah ingatkan balik kita kepada ayat-ayat Allah Taala tu kena rendung kita ya tapi tak diterima kaumnya ya pasal apa ekonomi tak ada pangkat tak ada gaji tak ada tak ada gagah pun Nabi Syuaib dikatakan kutuknya Nabi Syuaib ini hujah orang yang tidak ada dalil serupa hujah Yahudi di zaman dahulu Kata mereka, wahai Muhammad, aku hendak bertanya sedikit. Malaikat mana yang membawa wahyu? Jawab Nabi, Malaikat Jibril. Balas mereka, kalau Jibril yang membawa wahyu, kami tidak mahu menerimanya kerana Jibril ini jahat. Dalam kitab kamu dan kitab aku pun disebut bahawa Malaikat Jibril lah yang menambah, menurunkan balik. Kalau Mikael atau Israfil tidak mengapa kerana malaikat ini membawa turun rezeki dan membawa memberikan nyawa. Walau la rahtu rahtuka la rajamnak. Wahai Syuib. Kalau tidak kerana kamu ini kaum kerabat kami. Sudah lama kami hantar lontar kamu dengan batu. Wa ma anta alaina bi aziz. anta alayna bi'aziz. Kamu sendiri bukanlah orang yang bertaraf mulia. Kamu sendiri adalah biasa. Orang biasa. Ya. Tidak. Tidak ada sebab untuk kami menerima. Kamu kerana kamu tidak setaraf dengan kami. Dari segi ekonomi dan pitih, kamu lebih kurang sama saja kalau dibandingkan dengan aku. Macam mana aku hendak mengaji, belajar dengan kamu. Sedangkan kamu dengan Aku dengan kamu adalah lebih kurang sama saja. Sama-sama tidak bersekolah. Betul. Ya, kata tu guru. Sama. Dilevelkan Nabi Shoaib tu dengan orang biasa. Ni kena rendong kita. Ya, pasal apa dipandang rupa orang tu, dipandang keadaan orang tu sama level tak nak tak nak dipandang. Dia tak pandang apa yang dikeluarkan daripada mulut Nabi Shoaib. Apa yang diajak oleh Nabi Shoaib? Ha tu. Sebelum tu, perenggan yang tadi sebelum perenggan, sebelum perenggan ni disebutkan cerita Jibril ya, dengan Nabi Muhammad. Ya, kaum yang ber, ber, bercakap dengan Rasulullah. Ya. Dia ditanya malaikat yang sampaikan wahyu tu siapa? Jibril. Dia anti betul dengan Jibril. Kenapa? Jibril ni menurunkan bala kononnya. Kalau malaikat Israfil ataupun malaikat yang menurunkan Mikael dan Israel yang menurunkan rezeki ah ha, okey Jibrail dia tak nak terima pasal dia tahu mereka Jibrail ni musuh dia kata dia boleh kata dengan Jibrail tu musuh dia pasal menurunkan bala ah, ini ni ada gulungan tersebut zaman Rasulullah SAW zaman Syuaib <tuh> dia kutuk Nabi Syuaib terus Lepas tu, Tok Guru kata apa? Manusia tidak memikirkan dia tidak akan sedar bahawa dia dalam di dalam tubuhnya ada roh. Keadaan roh berbeza dari segi kotor dan bersih. Sebagaimana tubuh zahir berbeza dengan segi sihat dan sakit. Maknanya roh setiap manusia tidak serupa. Malah ianya berbeza-beza. Bagi roh yang benar-benar bersih, ia dilantik oleh Allah Ta'ala untuk menjadi Nabi. Wali, Mujahidin dan Siddiqin mengikut keadaan taraf tinggi atau rendah roh tersebut walaupun tubuh Nabi Syuib serupa tubuh kamu pitihnya lebih kurang kamu tapi rohnya bersih sampai ke peringkat dia layak dilantik oleh Allah untuk menjadi Nabi patutnya dia fikirkan tu kaum tu fikirkan macam mana hebatnya Nabi Syuib ni boleh sampai level Nabi asal memang macam kaum dia tapi dia boleh sampai ke level nabi yang lantik bukan manusia yang lantik Allah Subhanahu ta'ala nampak kebersihan yang ada pada nabi Syu'ib oleh kerana perkara sebegini tidak boleh difahami oleh orang kampung menyebabkan mereka menyangka oleh sebab pitih sama banyak rumah sama besar maka taraf aku dengan dia sama je kamu aku lebih kurang sama maka tidak payahlah kamu datang mengajar ini perangai orang kampung yang menilai dari segi zahirnya dia tidak menilai dari sudut ajaran yang dibawa oleh nabi syuib Itu ha, tu fikiran level orang kampung ya dia tak boleh terima nabi syuib pasal apa dianggap nabi syuib tu level yang sama lagi ayat nombor 92. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qala ya qaumi arah arahti arahti a'azzu alaikum minallahi wattaqaztumuhu wa ra'akum zihriya inna rabbi bima ta'maluna ta muqit. Nabi Syuaib berkata, wahai kaumku mengapa kamu bersikap demikian Patutkah kaum keluarga ku kamu pandang lebih mulia daripada Allah? Serta kamu pula jadikan perintahnya sebagai sesuatu yang dibuang dan dilupakan di belakang kamu. Sesungguhnya Tuhanku amat meliputi pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan. Dia beritahu kaumnya, ya, Allah Maha mengetahui. patutkah kaum keluarganya kamu pandang lebih mulia daripada Allah? serta kamu jadikan pula perintahnya sebagai satu yang dibuang Maksudnya, lekeh apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala tu kaumnya persepsi kaum Nabi Suhaib persepsi pada Nabi Suhaib dan apa yang diperintah oleh Allah Ta'ala apabila hati sudah meyakini kebenaran 100% dia tetap bercakap walau macam mana sekalipun ancaman yang menimpa kerana mulut hanyalah juru bahasa bagi hati Ola yaqu yaqaum arhati arhati azu alaikum minallah Nabi Syuaib berkata, betulkah kamu tidak buat khianat kepada aku kerana malu kepada keluargaku? Tapi ya, keluarga aku dengan Tuhan aku mana yang lebih handal? Ha, Ditanya. Kamu gerun kepada keluargaku sedangkan keluarga aku tidaklah sehandal Tuhan. Kalau keluarga aku boleh menyekat kamu, adakah mereka berkuasa mencegah kamu daripada timpa bala Allah Ta'ala? Ketika kamu bangun dari kubur di akhirat kelak, apa yang keluarga aku boleh buat untuk menyekat azab Allah Ta'ala akan jatuhkan ke atas tubuh kepada kamu. Memang tak terbuat. Walaupun dia keluarga, Nabi. Oleh yang demikian, hendaklah kamu faham bahawa tidak ada orang yang paling handal, paling kaya, paling bijak selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh itu kita seharusnya bertuhankan Allah dan jangan sekali-kali terpengaruh dengan apa yang berlaku dalam kalangan manusia. Yakin kita dengan Allah Subhanahu. Dipesankan oleh Nabi Syuaib kepada kaum dia. Pesanan itu untuk kita lah sebenarnya. Ya, jangan kita anggap perintah Allah Taala perintah Allah Taala tu remeh temeh. Wat waraakum zihriya. Maksudnya meletakkan Tuhan bulat-bulat di balik punggung. Perkataan waraakum zihriya. Ria kedua-duanya bermaknanya belakang. Apabila gandingkan dua perkataan ni mereka maka kita bubuhkan makna ayat ini kamu letakkan Tuhan ini bulat-bulat di belakang punggung. Allah Allah. Oleh sebab kamu mengagungkan waris-waris aku, artinya kamu telah meletakkan mereka di depan kamu, kamu letakkan Tuhan bulat-bulat di belakang balik punggung kamu. Ini perangai kaum Nabi Syuaib. Inna Rabbi bima ta'amalu namuhito. Sesungguhnya Tuhan aku Tuhan aku ini tahu dengan sepenuhnya segala kerja yang kamu lakukan di muka dunia. Kamu nak kata apa pun katalah. Setiap, setiap tetapi setiap perkataan tindak tanduk yang kamu buat sepenuhnya diketahui oleh Allah. Di akhirat kelak pandailah Allah Ta'ala membalas balik perbuatan kamu. Ini peringatan untuk kita lah. Eh? Hebatnya kaum Nabi Syuib ni Dia membelakang Allah tu diletak belakang Maksudnya Dia anggap Allah tu tak nampak apa Tak mengetahui apa Apa yang dia buat Tipu dalam meniaga Tipu orang Tipu sini Dia anggap Allah tidak tahu Nabi Syuk yang beritahu Tunggu akhirat besok Allah keluarkan semua Ni nak mengingatkan kita Mengingatkan kita Jangan belakangkan Allah Sewajibnya Allah tu di depan Allah first Kata orang putih ha, Jangan kita biarkan Menyuruhkan apa-apa benda yang kita nak buat Nak membelakangkan Allah Jangan tuan-tuan jangan. Kadang-kadang Allah selongkar Bukan di akhirat Kadang-kadang Allah selongkar waktu di dunia lagi Maksiat kita eh, Perangai kita Buruknya kita Allah selongkar awal-awal lagi Nak bagi kita pelajaran ni pelajaran dari kaum Nabi Shoaib kita dah baca dah, takkan kita tak faham-faham ha, ya, Ustaz dah baca ni kita kena takut dengan Allah dengan keadaan semasa sekarang ni pun lagi hebat untuk peringatan kita insyaAllah dah hampir maghrib Ustaz berhenti takat dulu-dulu minta maaf, ya, ganggu waktu sepasar, pasal bimbang takut waktu maghrib ni tak ada lain ya, mohon doakan ya, dapat buat kuliah terus waktu maghrib Mohon doakan supaya dapat line clear. Eh memang tak stabil waktu Maghrib tak tahu kenapa. Semalam pun macam tu juga terpaksa pakai Facebook Ustaz sendiri. Mana yang baik daripada Allah Taala. Terima kasih kepada surau Apartment Kasawari. Eh tak dapat tengok boleh share lagi dalam Facebook ada di audio kuliah Facebook insyaallah. Dan juga Facebook saya sendiri. Mana yang terbaik daripada Allah Taala yang lemah daripada saya sendiri. Mudah-mudahan kita panjang umur di bulan Rejab minta berkat bulan Rajab, minta berkat bulan syakban dan panjang umur terus ke bulan ramadhan panjang umur kita dapatlah kita berpuasa ramadhan sebulan minta panjang umur sampai bulan ramadhan dan kalau pendek umur kita berpuasa kita selama-lamanya betul tak betul ya. pendek je umur kita kita akan berpuasa selama-lamanya sampai akhirat besok tak makan tuan-tuan dalam kubur mana orang makan dalam kubur itu ha, kata-kata yang saya catat daripada Tuan guru Dato' Ismail Kamus insya-Allah al-fatihah <coughs> auzubillahi minasyaitannir rajim bismillahirrahmanirrahim insya-Allah auzubillahi <coughs> minasyaitannir bismillahirrahmanirrahim allahumma tawil a'marana wa ashi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imananana wahsin a'malana wa wassir rizqana wa ila alkhair qaribna wa 'ala syari'ati nabawwa dihadi na fid din wa dunyawal akhirah ya allah panjangkan umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan rezeki kami dekatkan kami kepada kebajikan Jauhkan kami daripada kejahatan. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wal rasul minin. Allahumma ghnina bi halalin harami wa bi siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fard ya witr ya ahad ya samad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah aliyyil -al dayyan subhanallah syadidil arkan subhanama yazhabu billayli wa ya'ti bin nahar subhanama la yushaghiluhu sya'nu an sya'n subhanallah alhannani mannan subhanallah musabbahi fi kulli bakan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحيم الرحيم بسم الله الذي لا يدور ما اسمه أزا بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يدور ما اسمه شوء في الأرض ولا في السماء والسميع عليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي الله أكبر الله أكبر, الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا أزجارك وجلت تنارك وتقدس أسماءك ولا إله غيرك اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار أن وأعوذ بك من شر كل شيطان ومن شر كل و ومن شر دابة أنت آخذ بناصيتها إن رب على صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم نسالك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ونعوذ لايتام من شر Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nasar karida ka wal jannah wa na'udzu bika wa sawatika wa anna Amin rabbal alamin. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa lagi yang berpuasa. Selamat berbuka puasa. Mohon terus doakan kami. Mohonkan doa anak-anak kami di Turki sedang belajar kitab. Mohon doakan anak kami di Seremban seorang lagi. Mohon doakan tuan-tuan untuk sebab agama insyaAllah. Doakan ke kami sekeluarga insyaAllah. Selamat berbuka puasa yang berpuasa insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.